Okey, sebagai contoh VS. Okey, VS contoh 50 volt DC lah, 50 volt DC. Duty cycle. Okey, kat sini kita ada VO, positif, negatif. Ini kita punya VO lah, ataupun VDC ya, VO ataupun samalah VDC. Okey, contoh dalam ni soalan dia bagi D. Okey, D sama dengan 50 sen. Okey, 50%. Jadi berapakah nilai VO jika buck converter tu saya laraskan PWM ataupun duty cycle 50 sen. Jadi mudah saja. Okey, kita masukkan, kita nak tahu VO berapa volt dapat kat sini. V adalah yang ni adalah VS lah, VS ataupun input supply lah yang ni. Okey, yang ni kita punya input VS. Kadang-kadang dia gunakan dalam soalan dia gunakan V in ya. V in, VS atau V in itu benda yang samalah. Okey, VS kita dapat, kita diberi dalam soalan 50 volt. Okey, saya guna sorry. Okey, saya buat balik. Okey, kita tahu formula dia, VO sama dengan dVS lah. Okey, dVS. Jadi saya letak sini ya. Kita tahu duty cycle kita 50%, 50 per dengan 100 lah. Okey, kita darabkan dengan VS kita adalah 50 volt tadi. Jadi 50 bagi 100 kita dapat 0.5 darab dengan 50 volt. Jadi kita akan dapat 25 volt DC lah pada bahagian output dekat sini. Okey, sebelah atas positif, negatif. Yang ni 25. Okey, text sini. Kat sini kita akan dapat 25 volt DC. Okey, kat sini tadi 50 volt DC. Okey, itu dia. Jadi kita tahu buck, kita tak boleh tiba-tiba output kita dapat, kira-kira kita dapat 100 volt, sedangkan input kita 50. Jadi kita bila kita buat calculation kita dapat 100 volt contoh. Jadi 100 volt salah lah, sebabnya buck converter ni dia step down saja. Jadi sepatutnya voltan kita makin rendah, bukannya makin tinggi untuk buck converter. Jadi kat situ kita guna tengoklah input berapa, contoh 50 volt. Jadi output sepatutnya bawah daripada 50 volt lah. Jadi dengan melaraskan duty cycle iaitu D. Okey, D. Okey, dengan melaraskan kita punya D, yang ini D. Jadi kita boleh mengubah nilai VO. Jadi contoh bicycle elektrik tadi 48 volt, kita nak nyalakan lampu yang 12. Jadi kita hanya mengubah duty cycle. Duty cycle macam nak ubah, biasanya dekat buck chopper ni dia ada variable resistor. Bila kita ubah nilai variable resistor, dia akan bagi signal dekat IC supaya mengubah nilai PWM ataupun D tadi kepada berapa persen lah. Jadi biasanya dekat output kita letakkan meter lah. Kita letakkan meter. Kita bacalah, contoh kita nak 12 volt, kita bacalah 12 volt. Okey, dah dapat 12 volt. Jadi kalau PWM kita tak tahu kita berapa pun tak apa. Sebab apa? Kita dah tahu di bahagian output kita nak 12, jadi kita dah laras PWM 12 volt. Tapi secara teori calculation dia
macam ni lah. Okey, jadi calculation dia secara teori macam ni lah. Okey, jadi kita boleh relate lah bila kita buat amali, kita akan dapat 12 volt. Kita tengok pada bacaan meter kita. Okey, untuk teori kena ada calculation lah. Oh, ni macam ni calculation dia. Okey, jadi formula tadi yang panjang yang kita buat derive tadi, sebenarnya kita dapatkan VO sama dengan D dVs. Jadi kita tahu ini ni adalah untuk step down. Jadi macam ni lah dia punya lita. Tapi lita ni adalah lita basic. Lita yang lebih advance sebenarnya dia ada feedback. Feedback ni kalau sebenarnya dekat output ni voltan dia kalau 25 volt dia tak stabil 25 volt. Dia mungkin turun naik. Voltan ni boleh jadi turun dan naik. Boleh turun 20 volt contoh. Boleh naik 25 volt 28 volt. Jadi dalam lita yang lebih advance, dia akan tengok lita feedback, dia akan tengok benda ni, perubahan ni. Jadi jika ada sebarang perubahan yang luar biasa, dia akan bagi signal dekat kita punya switch supaya ubah nilai PWM supaya voltage dapat tetap pada 25 volt. Tapi untuk topik ni kita hanya belajar basic saja. Jadi harap yang ni boleh faham lah untuk dapatkan VO. Okey, yang tu VO. Jadi ada lagi sebenarnya. Okey, jadi saya dapat faham lah dapat equation yang ni tadi. Jadi minta semua dapat derive balik formula ni, walaupun sebenarnya benda ni kita hafal saja ataupun cari saja dekat internet ke apa. Tapi untuk yang lebih baik kita derive balik sendirilah, kita buat sendiri. Okey, untuk dapatkan nilai IL, bila switch close ataupun open tadi, ada current IL yang mengalir dalam lita. Okey, saya tak nak cerita semua ni. Okey, bolehlah cerita lah. IL, okey, bolehlah cerita. Okey, IL kat sini, IL sama dengan, kalau yang ni kalau kita tengok Kirchhoff current law lah, KCL. Yang ni IL, dia keluar, dia pecah dua. Jadi kita tahu IO ini adalah current yang pergi pada load, IC pergi pada kapasitor. Jadi kapasitor kat sini dia guna sebagai untuk smoothkan voltan ataupun stabilkan voltan pada output. Jadi kita tahu IL dipecah dua, jadi IL sama dengan IO tambah dengan IC. Itu yang dapat equation yang ni. Okay, in the steady state, dalam keadaan steady state, dah steady voltan, current semua ready, steady. IC sebenarnya tak ada current yang flow pun melalui IC ni, current flow ke IC. Jadi kita boleh katakan IC ni adalah kosong. Bila steady tak ada current flow melalui IC. Jadi sebab tu kita dapat IL sama dengan IO. Okey, current flow melalui inductor akan sama dengan current flow ke kita punya load. Okey, menggunakan Ohm's law kita tahu kita akan dapat IO sama dengan VO bagi dengan RL. Jadi yang ni untuk rectifier itu pun saya dah explain. I DC sama VDC bagi dengan RL. Formula yang sama saja. Okey. Okey, yang ni kita akan dapat inilah. Itu. Mudah saja. Okey. Daripada graf ni, untuk figure 6 ni, kalau kita tengok kat sini ada Imin, Imax, ni switch on, switch close, dia turun balik, on balik switch. Yang ni kita bukan manual lah, jadi yang ni kawal secara elektronik. Arus akan turun masa on, akan naik masa on, switch on, masa turun masa off. Okey, dan seterusnya lah. Selagi ada power supply, dia akan on off. Jadi untuk dapatkan Imax kat sini, okey, kita tahu yang ni Imax. Okey, Imax, IL dikira daripada bawah sini